Percaya pada diri sendiri. Kiki ialah seekor kancil. Walaupun bijak, Kiki sering berasa takut dan tidak yakin pada dirinya. Pari-pari jumba kata, jika saya minum air dari kolam ajaib ini, saya tidak akan berasa takut. Saya percaya pada pari-pari jumba. Ia pasti akan membantu saya. Saya akan minum sedikit air dari kolam ini. Airnya bersih dan jernih. Saya rasa tenang selepas minum air itu. Perasaan takut juga semakin hilang. Sebelum ini, Kiki selalu berasa takut. Kini, ia berasa yakin selepas minum air dari kolam itu. Saya tidak takut lagi berjalan jauh dari rumah. Tiba-tiba, Kiki terdengar sesuatu. Senap! Itu bunyi apa? Ada harimau di dalam semak. Saya mesti lari sepantas kilat dan bersembunyi di dalam semak. Saya tidak akan berdiri kaku lagi seperti dahulu. Kiki terkejut kerana ia boleh berlari lebih laju daripada harimau. Momo ialah seekor monyet tua. Ia ingin menyeberangi sungai tetapi tidak tahu cara yang selamat. Momo, adakah kamu hendak menyeberangi sungai? Saya tahu cara yang selamat. Kiki membantu Momo menyeberangi sungai. Terima kasih, Kiki. Saya akan mengikut arahan kamu. Saya akan memanjat ranting pokok yang dapat melentur melintasi sungai. Berita tentang Kiki yang berjaya membantu Momo menyeberangi sungai telah tersebar ke seluruh hutan rumba. Kiki, kami dengar kamu telah membantu Momo. Kiki, kamu telah melakukan satu tindakan yang betul. Kami sangat bangga dengan kamu. Terima kasih pari-pari jumba. Kamu menjadikan saya lebih berani dan bijak. Saya tidak melakukan apa-apa, Kiki. Sebenarnya, air itu tidak mempunyai kuasa ajaib. Kamu melakukannya sendiri. Kamu mesti percaya pada diri sendiri. Saya mesti percaya pada diri sendiri. Saya boleh menjadi kancil yang pantas dan bijak di hutan rumba ini.